150 atlet dari 32 negara seluruh dunia dan 8 juara bertahan kini berkampung di Tasik Putrajaya bagi mengharungi cabaran kejohanan sulung waterski dunia IWWF 2019 yang berlangsung di Tasik Presiden 6 Putrajaya dari 13 hingga 18 Ogos. Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad menyatakan sebanyak 3 kategori dipertandingkan pada tahun ini iaitu trik, jump dan slalom. Pemilihan Putrajaya merupakan lokasi kedua selepas China di rantau Asia sejak sukan ini diperkenalkan 10 tahun lalu. Ianya merupakan satu kebanggaan lah bagi kami di Putrajaya di mana persatuan antarabangsa waterski telah menerima Tasik Putrajaya ini sebagai satu lokasi yang sesuai dan memang baik untuk diadakan kejohanan antarabangsa. Tambah beliau, ini merupakan satu pengiktirafan dunia kepada Putrajaya dan mengharapkan Badan Sukan World Waterski berpuas hati dengan kelengkapan yang terdapat di Pusat Sukan Air Presiden 6 Putrajaya. Dengan penganjuran sulung sukan ini di Putrajaya, diharap dapat menarik rakyat Malaysia untuk menceburi sukan ini pada masa depan. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan Sukan World Waterski di Putrajaya.